Sebab apa you pilih monyet? Farisa monyet tau, tang-tang monyet. Oh, Farisa tau monyet? RM13 je, okey lah. Kumpen tu paling-paling murah mana? Paling-paling murah. RM2. Okey. Empat, mahal lah RM4 tak boleh. RM1. RM15, RM8, RM2, RM14. Tapi still bawah 50. Bawah 50 lah. Itu jadi kita. Alibaba. You jual barang-barang murah. Kenapa? Buku mahal macam ni. Tapi okey lah. Kalau orang tak ada budget, tak cukup budget, just 50 je. Okey, ini tak payah. Ini option. Tapi Mariam nak beli buku satu untuk the another present. Yang ni kalau you ada lagi lebih, budget lebih, bolehlah beli. Yang ni tu main. So Mariam, you kena duduk dulu. Nina punya. So Mariam, dengan barang-barang ni sebenarnya you nak buat apa? Saya nak buat kupon Mariam. So, this kupon ni adalah banyak jenis. Satu kupon untuk pogi, kupon, apa-apa yang DJ buat salah ke apa ke, saya tak marah. Saya tak marah, saya pogi je. And then, tak membeber kupon. Apa? Janganlah. Macam ni DJ bagi kupon, saya terus diam. Ada lah, macam cium. Kalau cium tak cukup, bolehlah. Jumaat, malam Jumaat, kupon. Macam tu lah. So, korang pun kalau tak macam tak cukup bajet, kita ada badan je, macam mana kita kena guna lah. Just buat kupon je macam ni. Mari beli macam ni, lentar RM50 je semua. Tapi, tapi the quality of kita, apa yang kita bagi, best tau, tak boleh beli tau. So, mari akan tunjuk contoh macam mana buat. Jajan, cuma tak semua. So inilah apa yang kupon. So apa yang Liza cakap, saya kena cakap okey lah. Kan saya ada the kupon, nama kupon, the emoji sikit, and then barcode, and then this one explain about coupon, how to use, and then the expire. Only end of this year. 1 month lah. Tapi saya risau kalau Liza minta saya bagilah RM1 million ke atau ke. So belakang saya akan tulis, you can only ask RM3,000 bawah je. Thank you.
Amsterdam semua. Mariam tak buat tak kupon. Mariam buat 5 je. So first diam kupon. Diam kupon. Apa-apa yang bila Mariam bombel beli kat tanah tengah, bolehlah bagi diam kupon. And then cium kupon. Bila nak cium, bolehlah bagi. And then this one is urut. Urut. And then this one is okay. Everything Mariam pernah cakap okay. Apa-apa yang dia nak buat, dia cakap okay je. And then this one. Kupon malam Jumaat. So bila result nak? Lama tak buat tau. Bila ya? So dia makan letak dalam ni. Beli kek satu. Dan kita akan buat surprise. The book, How to Get Rich? You just check. It's a book. You just check. Okay, Rina, you... Nah, apa-apa, apa happy birthday apa? Happy birthday apa? Happy birthday apa? Sarangnya ya? This is... Maybe? Wait, Anjo. Saying you should call it Korean. Korean. Three. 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 Apero to. Ansan. Hansan. Toparus. Ansan. Hansan. Hansan forever. Okay. 우리 함께 서프라이즈 뭐야? 서프라이즈 열어볼까? 열어볼지 Reading kupon dengan lagu tak ada diam. Satu tak cukup saya tahu hari ni. Let's play ya. Ya, honor mana? No, 31. Oh, okay, expired 31 last month. Umur ke dah? Jam tu tak ada. Bagilah kereta baru ke, jam baru ke. Cium. Reading kupon ni bila nak Mariam cium? Expired next month. Kita dah lama tak cium. Kena ada kupon. Kalau tak bagi kupon, okay. Kita tak ada cium. Aduh, apa nak buat bini aku ni? Menangis kan? Saya cakap tadi. Tak menangis. Dia akan... Amat! Urut saya. Urut you? Dah. Oh, okay. Reading kupon ni bila nak urut? Bila nak marah urut? Expired kira-kira. Apa nak marah urut? Boleh ambil kupon ni. Expired bulan depan. Saya tak cukup ni sayang. Everything okay. Bawa kupon ni kalau nak badan cakap okay.
Okay, I'm gonna get new car. This is for value claim. Ini last ni. Ini kumpul apa ni? Anak kedua. Mana cuma. Building kumpul ni bila nak balas cuma dengan mana? Ya. Where they got ego pilu eh? Huh? Okay. I tak expect apa-apa gift dari Maria sebab I memang sibuk hari ni. Dan kalau I sendiri nak buat, I akan bawa Maria pergi makan, jalan-jalan ke, kan? Biasa. Tapi tu selalu kita buat. Apa aja. So, walaupun saya tak expect apa-apa, dia tetap belikan, dia tetap buat sesuatu untuk saya. Ada effort. Rasa dalam perhubungan ni. Ya, yeah, aku tengah cakap ni, kau diam. Ya, yeah, okey sayang. Apa lagi aja secara? Apa lagi aja secara? So dalam perhubungan ni kena anjo. Dalam perhubungan ni dia kena ada usaha untuk membahagiakan pasangan masing-masing. So terima kasih. Sama-sama. Yeah. So terima kasih. Kupon ni saya tak akan guna. Bila emergency saya akan guna. Ni saya rasa saya perlukan seminggu 3 kali. Ni satu kali je saya akan ambil bila you guna. Ha? Bukannya you simpan, you bila guna, saya akan ambil dah bakar. Ni dah boleh. Tujuh je ke? Satu je. Ada expire date kan? Satu kali je. Boleh seminggu sekali lah. Teruslah, bukan yang seminggu sekali. Yang ni saya akan ambil bila you guna. Sekali je. Why? Umar, Lina, apa malam cuma kupon, Lina kena tidur balik sana. Boleh? Boleh? Ne? Yes, Amma apa? Ni rasa saya tak tahulah dia orang buat ke tak surprise macam ni. Ini bukan surprise. Lepas ni satu Malaysia akan viral ni. Tak, saya rasa ini semua bukan surprise. Semua husband ni akan dapat present yang ni je. Ini bukan hadiah. Patah muka. Patah muka. Ini prank. Ini bukan hadiah. So, kau mama? Curah lah. Weh. Weh, cowok. Iwai ni. Kan? Semua pun cubalah. Suami suka macam ni. Sampai dia tak nak bagi. Tak nak bagi-bagi di balik. Cubalah latihan. Let me press. Mana cuba?